السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ رساله وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد Muslimin muslimat sahabat pendengar ikim yang dirahmati Allah marilah sama-sama kita rafa'kan kesyukuran kehadrat Allah di atas segala nikmat yang Allah taala kurniakan kepada kita terutamanya nikmat iman dan Islam Dan sama-sama kita buktikan kesyukuran kita dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa membuka pintu hati kita, mencerahkannya dengan cahaya iman dan amal. Dan mudah-mudahan dengannya kita akan dapat memahami kehendak kehendak Allah di sebalik firman-Nya di dalam Al-Quranul Karim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita masih lagi berada dalam ayat yang ke-151 لِقَضِ سُورَةِ الْأَنْعَامِ اللَّهُ برفرمن. أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ قُلْ تَعَالَوْا أَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ نَّحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون يا مرمى السود قتلك الله وهي محمد صلى الله عليه وسلم Marilah supaya aku bacakan apa yang telah diharamkan oleh Tuhanmu kepadamu yaitu janganlah kamu sekutukan dengan Allah sesuatu pun dan hendaklah kamu berbuat baik kepada ibu bapa dan janganlah kamu membunuh anak-anak kamu kerana kepapaan sebenarnya Kamilah yang memberi rezeki kepadamu dan kepada mereka dan janganlah kamu hampiri kejahatan-kejahatan yakni zina yang terang daripadanya dan yang tersembunyi dan janganlah kamu membunuh jiwa yang telah diharamkan Allah membunuhnya melainkan dengan jalan yang hak yakni yang dibenarkan oleh syarak dengan yang demikian itulah Allah perintahkan kamu supaya kamu memahaminya muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa taala mari kita lihat apakah perintah Allah yang pertama yang terkandung dalam ayat ini Allah berfirman alla tushriku bihi syai'a janganlah kamu mensyirikkan menyungutukan Allah dengan apa jua pun maka ia merupakan perintah Allah kepada manusia iaitu janganlah kamu wahai manusia menyungutukan Allah dengan tuhan-tuhan yang lain bahkan hendaklah kamu mentauhid dan mengesakan Allah sahaja dalam ketundukan ketaatan dan ibadah kamu kerana sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala sahajalah Tuhan yang mencipta segala sesuatu. Maka dimulakan wasiat yang sepuluh ini dengan larangan Allah daripada melakukan kesyirikan. Kerana syirik itu merupakan larangan yang paling besar, larangan yang paling penting, larangan yang paling utama dan merupakan perkara-perkara yang yang wajib dijauhi oleh umat manusia dan ia merupakan jenayah yang tidak diampunkan Allah Subhanahu wa taala sedangkan dosa-dosa yang lain itu Allah boleh saja mengampunkannya di dalam al-Quran terdapat ratusan ayat yang mengajak kepada keimanan dan melarang ataupun mencegah daripada kesyirikan dengan membawakan pelbagai dalil bukti yang kukuh lagi kuat membuktikan wahdaniyatullah keesaan Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Adapun perintah yang kedua ataupun wasiah yang kedua, Allah berfirman, "Wa bil walidayni ihsana." Itu hendaklah kamu berbuat baik dengan ihsan yang sempurna dan tidak ada sebarang bentuk perlakuan buruk yang dilakukan terhadap kedua ibu bapa. Dan kita lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala menggandingkan secara berturut-turut selepas perintah yang pertama tadi iaitu perintah berupa larangan daripada melakukan syirik iaitu perintah mengesakan Allah Subhanahu wa taala dan dituruti dengan perintah berbuat baik kepada kedua ibu bapa dan begitulah juga di dalam surah al-Isra juga dinyatakan sedemikian untuk memberitahu kepada kita betapa pentingnya perintah ini dan jika difahami secara secara bersepadu iaitu dengan ayat pertama atau difahami secara berse, secara bersekali dengan ayat pertama maka kita boleh kita boleh fahami bahawa sesungguhnya Allah yang memberi nikmat Allah yang melimpahkan nikmat kepada kita maka kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka begitu juga kedua ibu bapa yang merupakan faktor kelangsungan hidup seorang anak maka wajib juga seorang anak itu untuk berterima kasih kepada kedua ibu bapanya dan berbuat baik kepada kedua-duanya dan Allah Subhanahu wa taala yang merupakan al-khaliq yang mencipta al-munim yang memberikan nikmat maka wajib ke atas insan untuk bersyukur kepada Allah dengan tidak menyengutukan Allah dengan mengesahkan, mentauhidkan Allah dalam ibadahnya dan ketaatannya. Sebahagian ulama' menyatakan bahawa perintah yang kedua ini didatangkan dalam bentuk seruan atau perintah untuk mengerjakan sesuatu yang wajib iaitu berbuat baik kepada, ke ibu, kepada kedua ibu bapa. Ia tidak seperti perintah yang pertama iaitu dalam bentuk larangan daripada sesuatu yang dilarang ataupun sesuatu yang diharamkan bermaksud ayat ini tidak berbunyi dan janganlah kamu melakukan keburukan kepada kedua ibu bapa. Maka ia tidak datang dalam bentuk jangan tetapi dalam bentuk berbuat baiklah seruan kepada kepada insan untuk berbuat baik kepada kedua ibu bapa. Maka ia mempunyai hikmah. Antaranya ialah seorang insan itu tidak sewajarnya ada sebarang kemahuan untuk ataupun niat untuk berbuat jahat kepada kedua ibu bapanya. Maka Yesus seolah-olah menunjukkan bahawa berbuat jahat kepada kedua ibu bapa itu tidak sepatutnya ada dalam hati mana-mana manusia sehingga sehingga ia perlu dilarang untuk melakukannya. Dan kerana kebaikan yang yang diinginkan di sebalik perintah yang kedua ini adalah untuk mendidik anak-anak agar menyedari dan memperakukan nekmat-nekmat yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepadanya melalui ibu bapanya. Dan anak-anak itu hendaklah bersyukur dengan berterima kasih. Bersyukur kepada Allah dengan berterima kasih kepada kedua ibu bapanya. Dan ia hanya berlaku dan hanya akan menjadi realiti apabila anak-anak itu melakukan apa yang diwajibkan Allah ke atasnya iaitu al-ihsan berbuat baik kepada kedua ibu kedua ibu bapanya dan bukan sekadar meninggalkan yang haram iaitu berbuat jahat bermaksud seorang anak bukan saja dituntut untuk tidak melakukan kejahatan kepada kedua ibu bapa meskipun hanya dengan niat tetapi hendaklah berbuat baik kepada keduanya Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Mari kita lihat perintah atau wasiat yang ketiga pula Allah berfirman وَلَا تَقُتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ Kalimah Al-Imlaq bermaksud Al-Faqr Iaitu kefakiran Maka ia bermaksud Janganlah kamu membunuh anak-anak kamu yang masih kecil Kerana takutkan kefakiran dan kemiskinan Maka sesungguhnya kamilah yakni Allah yang bertanggungjawab untuk memberikan rezeki kepada kamu wahai ibu bapa dan juga memberi rezeki kepada mereka. Dan tidak syak lagi kehidupan itu merupakan hak bagi anak-anak yang kecil itu. Maka sebagaimana kamu berhak untuk menikmati kehidupan di atas muka bumi Allah ini, maka begitulah anak-anak yang kecil itu juga berhak untuk terus hidup dan menikmati kehidupan di atas muka bumi Allah Taala ini maka menjadi suatu kezaliman yang jelas apabila ada sebarang pencerobohan terhadap hak mereka semata-mata kerana bimbangkan mereka akan menjadi sebab kepada kefakiran sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala adalah Tuhan yang memberi rezeki Ar-Razzaq yang maha memberi rezeki kepada kamu dan kepada mereka. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Jika sesuatu masyarakat itu ada padanya suatu adat ataupun amalan yang yang berupa pembunuhan anak-anak kecil kerana bimbangkan kemiskinan ataupun bimbang akan mendatangkan malu, maka masyarakat yang sumpah ini adalah masyarakat yang rosak kerana ia masyarakat yang dipenuhi dengan sikap mementingkan diri sendiri dan sikap yang yang penuh dengan sangkaan dan ramalan buruk terhadap kehidupan mereka kerana mereka menyangka bahawa Allah yang menciptakan makhluknya tidak berupaya untuk menguruskan keadaan rezeki mereka sehingga mereka sanggup mengambil nyawa yang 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 suci daripada kanak-kanak kecil yang tidak berdosa dengan sewenang-wenangnya. Maka inilah yang dinamakan sebagai kesesatan yang nyata. Di dalam surah Al-Isra terdapat ayat yang berbunyi wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Yang mana ia juga membawa maksud yang hampir sama dengan ayat yang sedang kita bicarakan dalam surah Al-An'am ini. Namun sebenarnya kedua-dua ayat ini ada konteks yang berbeza. Dalam ayat yang sedang kita bercadangkan ini Allah Allah berfirman wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Janganlah kamu membunuh anak-anak kamu min imlaq kerana kefakiran. Bermaksud kefakiran itu telah pun berlaku pada si ayah tersebut atau kepada kedua ibu bapa tersebut. Dan sebab itu Allah menyatakan nahnu narzuqukum kamilah yakni Allah yang memberi rezeki kepada kamu wahai ibu bapa dan juga kepada mereka. Manakala dalam surah Al-Isra Allah berfirman wala taqtulu auladakum khasyata imlaq. Janganlah kamu membunuh anak-anak kamu khasyata kerana bimbang akan berlaku kefakiran. Bermaksud kefakiran tersebut belum berlaku. Tetapi tindakan atau perbuatan ingin membunuh anak itu sudah ada kerana kebimbangan terhadap akan berlakunya kefakiran tersebut. Dan Allah menyatakan, Nahnu narzuquhum dan kamilah yang memberi, memberikan rezeki kepada mereka. Iaitu kepada anak yang kamu sangkakan, menje, yang kamu bimbangkan akan menjadi sebab kepada kefakiran kamu. Maka kedua-dua ayat dalam surah Al-An'am dan Al-Isra ini, kedua-duanya adalah bertujuan untuk melarang perbuatan membunuh anak-anak kecil dan bertujuan untuk menanamkan sikap percaya kepada Allah Subhanahu wa taala menanamkan perasaan tersebut dalam diri ibu bapa rasa percaya kepada Allah dan pergantungan kepada Allah dalam hal pemberian rezeki muslimin muslimat terahmati Allah insyaallah akan kita sama dalam pertemuan akan datang qul qawli hadha wa astaghfirullah n'azimali li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh